Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sidang penonton yang saya kasih sekalian, alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu taala kerana dengan limpah rahmat dan kurniaannya dapat lagi kita bertemu lagi pada sesi kali ini untuk bersambung perbincangan kita mengenai kitab Duhai Hatiku Ingatlah Allah. Ya, seperti yang saya maklumkan pada sesi yang lepas, buku ini atau kitab ini telah dikarang oleh guru saya sendiri yang merupakan penaung bagi pertubuhan Nur Azainiyah Selangor ini, iaitu Tuan Syekh Muhammad Nur Abdul Rahman. Secara umum, buku ini sangat bermanfaat untuk mereka yang baru hendak berjinak-jinak kembali mencari jalan pulang kepada Allah SWT. Ini bersifat umum, yang bersifat lebih kurang menekankan mengenai kepentingan tauhid, kebersihan hati dan mengapa kita perlu bersungguh-sungguh mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, sebelum kita mulakan perbincangan kita, moleklah atau lebih baik kita mulakan dengan umul kitab dan berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiramul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalamualaikum ayuhan nabi rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ya Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah ya Rasulullah. Allah Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Moga-moga dengan berkat bacaan Al-Fatihah tadi dan juga selawat tadi, Allah Subhanahu taala memberkati dan mempermudahkan urusan kita, memberi kita kefahaman, kejelasan agar dapat sama-sama kita menghayati apa-apa isi perbincangan kita hari ini, insya-Allah. Baik, pada minggu lepas kita telah berhenti pada perenggan yang pertama di muka surat yang pertama. Baik, kita akan sambung perbincangan kita. Masih lagi pada muka surat pertama, muka surat mukadimah, iaitu permulaan. Baik, mari kita lihat apa kata pengarang. Bismillahirrahmanirrahim. Aduhai hatiku, patutkah kita melupakannya, yakni Allah Subhanahu taala? Patutkah kita menidakkan segala limpahan yang telah dikurniakan pada kita? Oh hatiku, janganlah sesekali engkau melupakan Tuhanmu. Di sini memang sepatutnya kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang dikurniakan dengan pelbagai nikmat, yang dikurniakan dengan pelbagai rahmat, keberkatan, masih lagi dapat beriman, masih lagi dapat merasai nikmat Islam, dapat lagi dikurniakan kemampuan makan dan minum, dapat lagi keluar mencari nafkah pada hari ini. Seharusnya kita perlu sentiasa syukur dan bersyukur kepada Allah Subhanahu taala. Kerana apa? Takkan kita hendak biarkan diri kita menjadi hamba yang tak mengenang budi.
Sebab Allah SWT sentiasa memberi kita nikmat, sentiasa memberi kita pelbagai kurniaan. Tetapi sebagai kehambaan, apa yang kita balas balik kepada Allah SWT? Sudah tentu Allah SWT tidak memerlukan apa-apa daripada kita. Tetapi adab sebagai seorang hamba, kita pulangkanlah kepada Tuhan dengan rasa syukur kita pada Allah SWT. Tuan-tuan dan puan-puan yang sangat-sangat kasih sekalian, dalam kehidupan kita ini, jika ada apa-apa saja masalah sekalipun, ada dua saja kunci penyelesaiannya, insya-Allah. Jika apa saja yang tuan-tuan dan puan-puan dapat ataupun diberikan tuan-tuan pada firasat tuan-tuan dan puan-puan, ini merupakan satu kebaikan, maka bersyukurlah. Ucapkan Alhamdulillah, bersungguh-sungguh pulangkan kesyukuran tadi kepada Allah. Namun jika apa yang tuan-tuan dan puan-puan rasakan tadi ini merupakan satu keburukan, ini merupakan satu kesilapan peribadi tuan-tuan, maka beristighfarlah, memohon ampun sungguh-sungguh pada Allah SWT. Kemudian bila dah berminta ampun pada Tuhan tadi, kita pulangkan pada Tuhan dengan penuh kesungguhan. Dah, jangan dipandang-pandang lagi kesilapan tadi. Bukan apa, jika dipandang-pandang lagi kesilapan tadi, bukan ianya menambah membantu, sebaliknya akan merendahkan lagi. Kadang-kadang maksud saya, dia akan merendahkan lagi kita punya semangat, akan merendahkan lagi kita punya kepercayaan kepada Tuhan. Kadang-kadang kita dah sungguh-sungguh minta ampun pada Tuhan, kita dah berserah pada Allah, ya Allah ampunkanlah hamba, kita dah sungguh-sungguh minta ampun, tetapi secara tak sengaja kononnya kita rasa kita nak muhasabah diri. Kali pertama kita muhasabah diri sahih, kita pandang, ya Allah, hamba telah buat kesilapan hari ini, syukur Alhamdulillah. Tapi jangan melampaui. Kerana apabila kita melampaui melayan perasaan kita, melampaui berlebih-lebihan dalam memandang masa hadapan, kita tidak akan maju ke hadapan untuk memperbaiki kesalahan kita tadi. Itulah dia kunci yang akan insya-Allah membantu kita menyelesaikan permasalahan kehidupan kita. Baik. Seterusnya kata pengarang, sungguh mereka yang membesar dan mengagungkan Allah adalah sebaik-baik manusia di sisinya, dan sungguh mereka yang melupakan Allah dan tidak mahu membesar dan mengagungkannya adalah seburuk-buruk manusia di sisi Tuhan. Benar tuan-tuan. Sebab apa? Sebab haiwan, jika kita ambil contoh, kita ada kucing, kita ada kadang berbagai binatang peliharaan. Jika kita sentiasa beri mereka makan, biasanya kebanyakan haiwan-haiwan yang kita jaga, haiwan-haiwan yang kita pelihara ini, mereka ini akan mengenal, mereka akan kenal Tuhan, mereka akan bermanja, akan berjinak dengan kita. Tetapi kita sebagai hamba yang sentiasa Allah jaga, saat kita tidur, ada pernah dengar orang mati tidur nyamuk masuk ikut hidung? Tidak pernah. Ada pernah kita dengar orang mati tengah tidur tiba-tiba nyamuk masuk ikut telinga? Tak pernah. Saat kita tidur pun Allah SWT jaga. Kita pergi kerja, Allah beri kita perlindungan. Kita sakit, Allah beri kita kesembuhan. Kita tak cukup rezeki, Allah beri kita rezeki. Tetapi kita tidak mahu bersyukur kepada Tuhan. Jika kita wal'ayazubillah, jika kita cuba membandingkan diri kita, sifat kita yang sebegini, tidak mahu berterima kasih kepada Tuhan, dengan haiwan peliharaan kita tadi yang mengenal kita, mengenal budi, apakah kita nak biarkan diri kita lebih rendah martabat daripada haiwan ini? Wal'iyadzubillah tuan-tuan. Kita mohon pada Allah agar Allah jauhkan kita daripada kehinaan hidup di dunia ini. Allah muliakanlah kita dengan memurnikan kita akhlak dan budi. Allah muliakanlah kita dengan iman dan takwa, insya-Allah. Firman Allah Subhanahu taala di dalam surah Al-Hajj ayat 30, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dzalika wa may yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbih. Yang bermaksud, barang siapa yang membesarkan kehormatan Allah, maka itu lebih baik baginya di sisi Tuhan. Kata pengarang lagi, oleh itu wahai hatiku dan sekalian hati yang ada, ayuhlah dan marilah kita bersama-sama membesar dan mengagungkan Allah Subhanahu taala di setiap masa dan setiap keadaan. Ingatlah Allah dalam sanubarimu dan agungkanlah Dia di dalam dirimu. Sebagai hamba,
kita perlu sentiasa tanam keimanan dalam hati kita, sentiasa mengisbatkan Allah. Baik dan buruk, Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa nak beri yang terbaik. Dikurniakan kita sakit, Allah SWT nak berikan kita yang terbaik. Sentiasa memandang positif, sentiasa bersangka baik, dan sentiasa memandang baik akan perbuatan Allah SWT. Kata pengarang lagi, renungkanlah wahai hatiku, saat demi saat telah berlalu pergi, hari demi hari silih berganti, bulan demi bulan berjalan tanpa henti, dan tahun demi tahun telah kita lalui. Waktu-waktu yang tiada berganti dan tiada berulang lagi untuk diubahi. Semua detik-detik yang berlalu membawa bersama segala lakuan dan segala amalan yang telah dilakukan oleh setiap diri. Waktu hilang di telan zaman, namun segala amalan, lakuan diri kekal tercatat di dalam buku amal setiap insan. Tiada sesuatu pun yang tertinggal dan tiada sesuatu pun yang dihilangkan. Segalanya abadi di dalam catatan ilahi. Betul tuan-tuan, puan-puan sidang penonton yang saya kasih sekalian. Benar. Saban hari masa berjalan tanpa henti. Umur kita makin bertambah. Setiap permulaan pasti ada pengakhiran. Manusia yang telah hidup sebelum kita pun begitu. Mereka ada permulaan, mereka ada pengakhiran. Dan sekarang mereka pun telah pun menghadap Allah SWT. Begitu juga kita. Satu ketika, satu saat nanti, kita juga akan kembali menghadap Allah SWT. Tapi persoalannya, sepanjang kita hidup hingga ke hari ini, sejauh mana tahap ketakwaan kita yang telah kita capai di sisi Allah SWT? Wallahualam, kita sendiri pun tidak mampu mengagak. Bukan saja kita tak mampu mengagak, kadang-kadang kita tidak tahu, tidak mampu mengamati sejauh mana kita sebenarnya ketakwaan kita. Padahal ketakwaan ini sangat penting. Ianya sebagai pedoman untuk memandu kita, memagar kita di dalam kehidupan ini. Apa kata Sayyidina Umar? Takwa ini ianya akan membantu kita untuk berhati-hati dalam menelusuri perjalanan kehidupan ini. Tanpa takwa, kadang-kadang kehidupan kita akan jadi huru-hara, hati kita akan jadi keras, barang orang kita akan ambil sesuka hati, apa yang bukan hak kita, kita halalkan, apa yang haram pun kita halalkan. Perkara ini akan pasti membawa huru-hara di dalam kehidupan. Sebab itulah sangat penting untuk kita memastikan ketakwaan kita. Mudah-mudahan perjalanan dalam kehidupan kita ini menjadi baik. Sebab amalan kita, perbuatan kita, Allah SWT tak lepas daripada mencatatnya, yang mana nanti di hari akhirat ia pasti akan didakwa dan dibentangkan di hadapan Allah SWT. Baik, mari kita lihat apa lagi kata pengarang dalam kitab ini. Barangkali kita lupa, kata pengarang. Barangkali kita lupa, barangkali kita lalai, mungkin barangkali kita tidak mengetahui, atau mungkin kita sengaja tidak memperhatikan. Inilah episod diri kita yang seringkali terleka kerana asyik mengejar dunia yang selalu menggoda. Kita terlupa, atau mungkin kita sengaja melupakan, atau juga kita telah dilupakan akan nasib yang bakal kita hadapi di kemudian hari, yakni hari akhirat. Hari yang tidak ditakluki oleh masa, hari yang tidak ada titik hentinya, hari yang kekal abadi selama-lamanya. Tuan-tuan, puan-puan sidang penonton yang saya kasih sekalian, sejak kecil kita telah pun diajar tentang kita akan dibangkitkan semula di hari akhirat. Sahih. Semua daripada kita maklum bahawa setiap yang mati akan dihidupkan kembali di hari akhirat. Tetapi sejauh mana kita menghayati, memahami dan menerima apa yang telah diajarkan ini? Tuan-tuan, puan-puan yang saya kasih sekalian, di sini ingin saya bawa kita supaya sama-sama melihat realiti ini. Baik tuan-tuan dan puan-puan, realiti kehidupan di dunia ini, jika kita tarik kulit ini, rasa sakit bukan? Kulit ini jika ditarik, jika dipukul, ia rasa sakit. Lidah ini jika kita minum, jika kita makan, ia akan merasa nikmat. Begitu juga di hari akhirat nanti tuan-tuan. Yang dibangkitkan di pada mahsyar nanti bukan rohani kita. Yang dibangkitkan di mahsyar nanti, jumhur ulama semua berpendapat sepakat yang dibangkitkan di hari akhirat nanti adalah ini, jasad kita ini.
Jasad ini jika hari ini kita rasa sakit terkena api, jasad inilah, kulit inilah yang akan terasa sakitnya nanti di hari akhirat apabila dicampakkan dalam api neraka. Tekak inilah yang akan terasa sangat haus saat dibangkitkan di padang mahsyar nanti. Badan inilah yang akan rasa sangat sakit dipukul, diazab oleh Allah SWT. Dan yang lebih menyakitkan, kehidupan kita di hari akhirat kekal abadi, tuan-tuan dan puan-puan. Ianya tiada penghujung, ianya tiada penghabisan, tiada kematian di saat kita berada di padang mahsyar, tiada kematian saat kita berada di akhirat. Kita akan hadapinya sampai bila-bila, kekal abadi, melainkan jika Allah menghendaki sesuatu yang lain, itu kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi yang apa yang telah kita berpegang, begitulah gambaran yang diajarkan kepada kita. Hari akhirat, hari yang kekal abadi. Apa yang akan kita hadapi, azab, siksaan ataupun segala nikmat, semuanya kekal selama-lamanya, tuan-tuan. Jadi sama-samalah kita menghayati realiti ini. Apakah kita ingin sentiasa diazab oleh Allah sampai bila-bila, atau kita ingin duduk di dalam rahmat Allah sampai bila-bila? Pilihan terletak di tangan kita. Sama-samalah kita berusaha untuk memperbaiki diri, mentaati Allah SWT. Moga-moga Allah SWT memakbulkan segala hasrat dan impian kita untuk diletakkan dalam syurga-Nya, insya-Allah. Amin. Baik, kita sambung lagi. Sesungguhnya impian kita di dunia ini tiada kekal selama-lamanya. Walaupun kita telah memperolehinya, walaupun kita telah menikmatinya, dan walaupun kita telah merasainya, namun segalanya itu, yakni nikmat tadi, hanyalah bersifat sementara, dan ianya akan hilang bersama hilangnya waktu yang lalu pergi. Segala ianya ini hanyalah bersifat fani, yakni sementara, akan binasa. Hanya Allah lah, yakni Tuhan, yang bersifat baqa, yang akan kekal abadi selama-lamanya. Benar, saat kita nanti, saat kita meninggal nanti, apabila kita mempunyai rasa cinta kepada dunia yang terlalu, ianya akan menjadi beban kepada diri kita. Sebab itu Islam mengajar kita supaya jangan cintakan dunia, jangan letakkan hati kita ada dunia yang melampau-lampau. Kerana saat kita nak meninggal nanti, ianya akan menjadi satu beban. Kita akan rasa sangat perit untuk meninggalkan dunia ini. Kita sedang kesakitan nazak ni, kita rasa kita dah sakit, haus untuk meninggalkan alam ini. Sebentar lagi kita tahu kita akan menghadap Allah. Tiba-tiba bila kita telah menghadap Allah SWT, belum lagi jasad kita ditanam, kita lihat pasangan kita, dah ada orang lain cuba menawan hati mereka. Apakah kita rasa sakit? Jika hati kita terikat dengan dunia, kita akan rasa sakit, tuan-tuan dan puan-puan. Belum lagi jasad kita ditanam, isteri kita, suami kita telah pun cuba digoda oleh orang lain. Kita sebagai roh ini sifatnya dia mendengar, tuan-tuan. Ia mendengar, ia melihat, ia merasai. Tetapi waktu itu ia tak dapat berbuat apa-apa. Ceritanya hanya dia saja yang dengar, Allah SWT saja yang dengar, penghuni-penghuni di alam kubur saja yang dengar. Rintihan dia melihat anak-anak berebut hartanya, hanya dia yang saja dengar. Anak-anaknya sudah tak dengar lagi, tuan-tuan. Di situlah kesengsaraan yang sangat pedih. Hatinya tidak lepas pada dunia, melihat sesuatu perkara yang dicintainya diambil orang lain, tetapi dia tidak dapat buat apa-apa. Perkara ini, tuan-tuan, sangat menyakitkan hati kita. Sebab itulah Islam mengajar, jangan sesekali, wahai manusia, wahai orang yang beriman, jangan kita letakkan cinta dunia dalam hati kita. Sayang sekadarnya, tetapi letakkan cinta kita kepada Allah SWT, kerana kita takkan hilang Allah SWT sampai bila-bila, insya-Allah. Baik, kita sambung lagi. Cinta dunia hanyalah kecintaan yang sementara. Dunia hanyalah permainan rasa. Kesenangan dan kenikmatannya hanyalah meleka dan memperdayakan kita. Benar, jika kita lihat diri kita sendiri, kadang-kadang jika kita terlalu leka pada sesuatu nikmat dunia, solat pun kadang-kadang kita lengahkan. Perkara ibadah, perkara kebaikan pun kadang-kadang kita rasa ianya membebankan. Kerana apa? Kerana tadi dalam hati kita letakkan cinta kepada dunia.
Tetapi jika kita meletakkan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, siapa yang kita akan dahulukan? Sudah tentu Allah Subhanahu Wa Taala lah yang kita akan dahulukan. Perintahnya, hukumnya, ketentuannya lah yang kita akan besarkan, yang kita akan agungkan terlebih dahulu daripada segala apa-apa urusan kehidupan di dunia, insya-Allah. Dengarlah aduhai hatiku, dengarlah akan firman Allah SWT yang sentiasa berkumandang di alam maya ini. Tuhan kita telah berfirman di dalam surah Al-Hadid ayat 20. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaithin a'jabal kuffara nabatuh thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adzabun syadidun wa maghfiratun minallahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Yang bermaksud, ketahuilah, yakni kita, ketahuilah bahawa sesungguhnya hidup di dunia hanyalah permainan, dan ini hanyalah perhiasan dan bermegah-megah antara kamu, serta berlumba-lumba pada banyaknya harta dan anak-anak. Umpama demikian itu seperti air hujan yang menakjubkan orang-orang kafir kerana tumbuh-tumbuhannya, kemudian ia menjadi kering, lalu engkau lihat dia menjadi kuning, kemudian menjadi lumat, yakni hancur binasa. Dan di akhirat siksa yang keras untuk orang-orang yang kafir, dan ampunan serta keredaan daripada Allah untuk orang-orang yang beriman. Hidup di dunia tidak lain hanyalah kesukaan yang menipukan, yakni memperdayakan. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, insya-Allah tuan-tuan, sampai di sini saja rancangan kita pada sesi kali ini. InsyaAllah kita akan tangguhkan dan bersambung semula pada sesi akan datang bersama saya Muhammad Aminuddin bin Abdul Rahman di dalam page ataupun portal Pertubuhan Nur Az-Zainiyah Selangor bagi membincangkan kitab Duhai Hatiku, Ingatlah Allah. Ingat, duhai hatiku, ingatlah Allah. Bersihkan hati, hati yang bersih dicintai Tuhan, insya-Allah. Sama-sama kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan bersalawat az-zainah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya Rasulullah, Habibullah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mm-hmm.